Tak, aku jaga. Pasal. Okay. Aku jaga car. Bos jaga tu? Kau tak tahu. L. L bawah. Bila pula. Aku jaga je bawah. L bawah. Aku free ni lah. Narrow lah. Narrow. Ha. Mana ni? Free eh. Market. Top dia dua. Bos satu market. Masih kiri bos. Top kiri ya. Celah, celah respawn. Eh, pukul satu. Top dia satu eh. Top dia satu. Pukul satu, pukul satu. Top dia, top dia, top dia. Eh, top berapa Didi? Mission accomplished. Jadi top. Bintang gagal. Eh, Nero, Nero. Nero ramai. Asal aku kena. Oh, Allah mahu sama rapat. Mari, mari. Siapa? Ada tiga market. Dua red top, satu market. Satu koko. Turun L satu. Turun lah. Koko tu lah. Market ni. Koko down eh? Mission accomplished. Nah, tak tahulah plate mana yang kena Gary. Jangan buat main ni lah. Batman dah hina orang lah. Dah hina orang, berapa bodoh? Tak kau carry lah, pergi mah anjing. Depan kami. Bom bom bom, buta aku, buta. Aku buta, aku buta, aku buta. Aku seorang, aku buta lah. Jauh sial aku. Top line lah. Top line. Kau kau kau. Bos, spawn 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 spawn. Spawn dengan top. Top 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 top. Top dia. Nyawa lu, nyawa lu. Pergi je, pergi nyawa lu. Mission accomplished. Lompat-lompat kan. Lompat kali aku. Ada apa? Baik, ni. Satu. Ada ya? Mari, Min. Okay, top dia, top dia, top dia. Market ni. Ya. Ada dua. Mission accomplished. Dia pelik, macam tiba-tiba kita pro sekarang. Eh, hujung eh, pakai hujung. Puan ni. Bungkan kan. Set B terus lah. Pergi mana pun? Tak, tak ada gas. Kimi gas set ni. Kena. Alah. L satu eh. Dia free eh, dia free, dia free kat tu. Nero, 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 Nero kami. Hey. Apa sih ni? Bapak dia lah. Bapak dia kena gaming bodoh. Tak tahu ke. Lelo. Lelo, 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 lelo. Satu je. Kak, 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 kak.
Eh, kau lo apa? Me. Kau tadi gas tak? Mana? Mana? Ada dua. Kau lagi satu. Tiba. Okey, tenang. Alah, dia dekat ebek. Ebek lah, ebek lah, sepi. Yang tak ada, jangan tambah. Pergi. Nah, tak ada. Duduk dulu. Duduk L. Kau nak kotak ni. Tak. Nampak ni. Tak apa. Bos kat mana? L. Didi ya, Didi.